Assalamualaikum Hai apa khabar semua Bertemu lagi bersama saya Cikgu Wahidah Pada hari ini Kita akan menyambung pembelajaran kita yang seterusnya Iaitu siratan makanan Dalam tajuk ini Murid akan mengetahui apakah yang dimaksudkan dengan siratan makanan Dan cara membina siratan makanan di pelbagai habitat Ini ialah habitat di kebun sayur. Berdasarkan hidupan yang ada dalam habitat ini, jom kita bina rantai makanan dalam habitat ini. Yang pertama, sayur dimakan oleh itik. Itik dimakan oleh ular. Kedua, sayur dimakan oleh kambing. Kambing dimakan oleh ular. Seterusnya, sayur dimakan oleh ayam dan ayam dimakan oleh ular. Keempat, sayur dimakan beluncas, beluncas dimakan oleh itik dan itik dimakan oleh ular. Dan yang kelima, sayur dimakan oleh beluncas, beluncas dimakan oleh ayam dan ayam dimakan oleh ular. Lima rantai makanan itu tadi. Seterusnya dapat digabungkan untuk membentuk satu siratan makanan seperti ini. Yang pertama, sayur dimakan oleh itik, itik dimakan oleh ular. Sayur dimakan oleh kambing dan kambing dimakan oleh ular. Sayur dimakan oleh ayam dan ayam dimakan oleh ular. Sayur dimakan beluncas, beluncas dimakan oleh itik, dan itik dimakan oleh ular. Akhir sekali, sayur dimakan oleh beluncas, beluncas dimakan oleh ayam dan ayam dimakan oleh ular. Siratan makanan bermaksud gabungan beberapa rantai makanan dalam satu habitat. Dalam penulisan siratan makanan, kita hanya perlu menulis sekali sahaja tumbuhan dan haiwan yang terlibat. Namun Anak panah perlu ditambah bagi menunjukkan setiap aliran rantai makanan tersebut. Mari kita perhatikan habitat kolam dalam gambar ini. Dalam habitat ini, terdapat rumpai air, ikan kecil, ikan besar, berudu, katak, bangau, belalang dan siput. Yang berikut ialah beberapa rantai makanan yang dapat dibina berdasarkan habitat di kolam ini. Berapakah rantai makanan yang dapat dibina? Sebanyak rapan rantai makanan yang dapat dibina dalam habitat ini. Berudu, ikan kecil, siput dan belalang memakan makanan yang sama iaitu rumpai air. Rantai makanan ini dapat digabungkan menjadi siratan makanan seperti di bawah ini. Akhir sekali, siratan makanan diringkaskan dan ditulis seperti ini. Dalam siratan makanan, tenaga juga dipindahkan daripada satu hidupan kepada hidupan yang lain. Apakah yang akan berlaku dalam situasi ini jika semua ikan mati akibat diracun? Populasi bangau akan berkurang kerana tiada sumber makanan. Selain itu, populasi rumpai air pula akan bertambah kerana tidak dimakan oleh ikan. Lihat situasi ini pula. Ramalkan kesan ke atas hidupan yang lain jika semua sayur di kebun itu musnah akibat banjir. Populasi hidupan dalam habitat ini akan berkurangan dan mati kerana tiada sumber makanan. Kesan perubahan populasi. Dalam suatu habitat, perpindahan tenaga berlaku berterusan dalam rantai makanan. Sebarang perubahan populasi hidupan akan mengganggu keseluruhan ekosistem. Populasi ialah kumpulan hidupan atau spesies yang terdapat dalam suatu habitat. Perubahan populasi menunjukkan perubahan dari aspek bilangan spesies dalam habitat tersebut. Perubahan populasi dalam rantai makanan suatu habitat akan mengganggu hidupan yang lain menyebabkan rantai makanan dan siratan makanan akan berubah secara keseluruhan terdapat pelbagai faktor yang menyebabkan perubahan populasi hidupan berlaku. Yang pertama, akibat perubahan cuaca yang melampau. Kedua, penularan wabak penyakit. Ketiga, penerokaan hutan tidak terancang. Keempat, terjadinya kebakaran hutan. Dan yang kelima, akibat pemburuan haram. Haiwan akan kehilangan habitat semula jadi dan sumber makanan jika berlaku perubahan populasi dalam siratan makanan.